Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah sekalian bertemu kita lagi dalam rancangan My Hadith Time. Rasulullah suri teladan. Rancangan yang meneroka isi kandung al-Quran melalui hadis-hadis Nabi iaitu rancangan ini kita akan banyak membacakan hadis-hadis Nabi dan dengan itu suka juga saya mengingatkan kepada tuan-tuan bahawa bila mana kita sebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mari sama-sama kita selawat ke atas Rasulullah kerana Allah Taala sendiri berfirman innallaha wa malaikatahu yusalluna alannabi Sesungguhnya Allah Taala sendiri berselawat ke atas Nabi, begitu juga dengan para malaikatnya. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah Taala berfirman, "Wahai orang beriman, maka ucapkanlah selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Baik, seperti biasa bersama dengan saya pada hari ini artis yang tidak asing lagi do doktor ke ustaz ni, ustaz Ustaz Husaini yeah. ni. Ustaz, ustaz, ustaz ni pun boleh. Aa, mana tahu mudah-mudahan nanti ha. boleh jadi Doktor, doktor juga Amin, insyaAllah. okay, Dr. Husaini kita. Baik, uh, kalau dalam perbincangan yang sebelum ini, dalam halaman yang sebelum ini, kita telah membicarakan tentang keutamaan salat, bagaimana salat memberi kekuatan kepada seorang jati diri, seorang khalifah, maka pada hari ini perbincangannya penting juga iaitu mengenai tentang akidah umat Islam. Baik, sebelum kita meneruskan perbicaraan kita mengenai tentang hadis yang berkaitan dengan akidah ini, Mari sama-sama kita dengarkan dahulu bacaan yang akan disampaikan oleh Ustaz Husaini kita. Dipersilakan Ustaz. Baik, insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan. Ayuh sama-sama kita buka balik mashaf. Kita tengok muka surat yang ke-8, ayat yang ke-54 dan yang ke-55. Mudah-mudahan kita semua diberikan kefahaman oleh Allah SWT. A'udzubillahimmanasyaitanirrojim. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوهُ ۗ Fantom! موسوعة الرحيم، وإذ قلت. Sadaqallahul, Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Masya Allah. Begitulah bacaan yang disampaikan oleh Ustaz Husaini tadi. Menceritakan tentang bagaimana Bani Israel. Allah Ta'ala dah peringatkan dalam ...halaman yang lepas tentang bagaimana nikmat-nikmat yang -nikmat Allah Ta'ala berikan kepada Bani Israel. Maka kali ini Allah Ta'ala ingatkan semula kepada Bani Israel... ...yang mana mereka ini pernah mengajak ataupun pernah menyeleweng... ...menyembah lembu yang dicipta oleh di, dalam kalangan mereka sendiri Ustaz. Eh? Hmm. Baik, mengenai tentang penyelewengan akidah yang dilakukan oleh Bani Israel ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut juga. Ha inilah perbincangan kita dalam hadis pada hari ini. Insya-Allah kita akan bacakan. Mari sama-sama kita bacakan tuan-tuan mengenai hadis bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan yang Bani Israel telah mula mengambil lembu sebagai tuhan. Hadis ini diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas yang menyebutkan an Ibnu Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ليس الخبرك المعينة. Inna Allah azza wa jalla. Ahabar Musa bima canggawuhu fil gajil. Falam yulqil alwah. Falam gaayna ma canggawu. Alqil alwah fankasra. Maksudnya. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu. Beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Pengkhabaran sesuatu berita tidak sama seperti melihatnya sendiri. Sesungguhnya Allah Taala telah mengkhabarkan kepada Nabi Musa tentang apa yang dilakukan oleh kaumnya yang menyembah patung anak lembu. Ketika itu Nabi Musa belum mencampakkan kepingan Tauratnya lagi. Namun apabila baginda melihat sendiri apa yang mereka lakukan, baginda mencampakkan kepingan Taurat itu sehingga pecah. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad. Perhatikan hadis ini menarik sebenarnya. Rasulullah memberikan pengajaran kepada para sahabat tentang apa yang berlaku kepada Nabi Musa. Marahnya Nabi Musa kepada Bani Israel kerana Bani Israel telah mula mengambil uh, menyeleweng akidah mereka. Baik, perbincangan mengenai hadis ini akan kita lakukan secara terperinci selepas daripada ini. Jangan ke mana-mana bertemu kita lagi selepas ini dalam rancangan My Hadith Time Rasulullah Suri Teladan Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan kembali kita bersama dalam rancangan My Hadith Time Rasulullah Suri Teladan. Alhamdulillah kita dah dengar sebentar tadi perbincangan hadis uh, yang dibacakan oleh Dr Sanusi sebentar tadi dan insya-Allah kita nak kembali sedikit atau kita nak melihat sedikit tokoh perawi yang berada dalam hadis yang dibacakan oleh doktor sebentar tadi iaitu seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu sepupu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Abdullah bin Abbas Ya, berikut pengalaman saya doktor eh. Kalau ya. kita tengok kalau uh, pengalaman saya dulu ketika saya menjadi mutawif, ah, dahulu ada dibawa ke Taif. Tuan-tuan dan puan-puan yang pernah pergi ke Kota Madinah, uh, pernah pergi ke uh, kalau pernah pergi ke Taif itu adalah tempat di mana Abdullah bin Abbas ada di situ perpustakaan beliau sendiri. masya Ah, maknanya kata orang dulu dia buat perpustakaan tersebut di atas keilmuan yang tinggi kepada Abdullah bin Abbas dan juga ya doktor. Ya. Aa, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada doa khusus yang diberi kepada Abdullah bin Abbas iaitu Allah. Allahumma faqqihhu fid-din wa 'allimhu tawil Tuan-tuan dan puan-puan boleh amalkan doa ni ya untuk anak-anak yang masya baru Allah. lahir tu. Betul, masya betul Allah. Ustaz Husaini ya. Yeah. Mari kita sama-sama juga tuan-tuan di rumah perhatikan siapakah perawi kita pada hari ini iaitu seperti mana yang disebutkan oleh Ustaz Husaini tadi sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana uh, baginda ataupun Saidina Abdullah bin Abbas ini adalah sepupu baginda sallallahu alaihi wasallam yang mana dia dilahirkan sebelum beberapa ketika sebelum hijrah dan dia uh, ketika rasul meninggal hanyalah ketikanya ketika itu usia dia lebih kurang 10 ke 13 tahun kemudian beliau adalah seorang yang sangat bersungguh menuntut ilmu dan yang ketiganya beliau adalah seorang yang mempunyai kefahaman yang luar biasa daripada Al-Quran yang bersungguh menuntut ilmu ni ada satu kisah yang menarik mengenai uh, Sayyidina Abdullah bin Abbas ni kerana menurut Al Imam Tabrani ataupun Al Imam Darimi dia ada menceritakan bagaimana Abdullah bin Abbas ni hmm. pernah ambil dia punya ridak dia punya kain oh. yang dekat bahu tu hmm. dia pergi ke rumah sahabat sebab dia nak dengar satu hadis daripada sahabat hmm. jadi sahabat yang Ansar tu tidak ada di rumah jadi dia bentangkan ridak dia di hadapan atawasada dia kata supaya aku boleh baring depan ridak dia tu, ataupun atas dia buat bantal dengan kain dia tu, hmm. sehingga dia kata, aku baring dengan angin bertiup kena debu kat muka aku semua menunjukkan kesungguhan dia sampai baring depan rumah, kerana nak mendengar hadis ataupun nak mempelajari hadis daripada seorang sahabat, oh. sehingga bila sahabat tu buka pintu, dia rasa segan, dia kata, macam mana sepupu Rasulullah SAW datang ke rumah aku sampai baring depan Allah. pintu rumah aku, begitu bersungguhnya Sayyidina Abdullah bin Abbas, macam tu juga kisah kefahaman dia yang luar biasa terhadap Al-Quran ni, dicerita diceritakan oleh Saidina Omar ataupun disampaikan mengenai kisah dia dengan Saidina Omar yang Saidina Omar memuji kehebatan Abdullah bin Abbas ini sebagai seorang yang sangat kuat ataupun hebat memahami ayat Al-Quran. Baik yang ni mengenai tentang tokoh perawi yang kita bincangkan pada hari ini. Baik mari sama-sama kita masuk kepada huraian umum mengenai hadis ni. <coughs> hadis ni kalau kita perhatikan tadi menceritakan tentang bagaimana Nabi Musa hmm dia bila Allah Taala akhbara bila Allah Taala ceritakan kepada dia yang kaum dia telah mula menyeleweng Nabi Musa tak campakkan lagi alwah iaitu kepingan batu yang dia tulis di atas Taurat ya. tapi bila mana dia melihat sendiri kaum dia menyembah lembu dia marah dia ambil kepingan Taurat tu dia hempaskan yang ni lah pengajaran pertama juga yang Rasulullah cuba sampaikan kat sini adalah bagaimana sebenarnya mengenai tentang apa yang kita lihat tak sama dengan apa yang kita dengar. Mula-mula Nabi Musa dengar aja dulu tentang kaum dia telah mula menyeleweng, dia tak berasa marah sangat lagi, tapi bila tengok depan mata dia telah mula marah. Perhatikan macam mana juga kita hari ini. Kalau kita sekadar dengar orang tu buat sekian-sekian, kita tak berasa marah sangat, tapi kalau kita tengok depan mata kita Ustaz, yeah. orang tu buat macam tu kat kita, memang kita marah, betul lah. Rasulullah bagi perumpamaan tentang yeah. laisal khabar bil mu, bil muayyana maknanya apa yang orang ceritakan tu tak sama dengan kalau kita lihat sendiri ini pengajaran penting yang pertama daripada hadis ni mm -hmm. yang keduanya adalah tentang kekecewaan Nabi Musa Allahu akbar Muhammad. bayangkan eh seorang nabi ada di depan dengan kaum dia kaum dia boleh menyeleweng Allahuakbar. Allahuakbar memang Nabi Musa marah betul hmm. sampai dia menghempaskan sesuatu tu tadi. Marah sangatlah tu Marah sangat. Hmm. Bahkan kalau kita perhatikan sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ada juga pengalaman begini ketika dalam perang Muraiset. Perang Muraiset ni di mana ada dua sahabat Nabi yang bergaduh seorang nama dia Jahjah Jah bin Mas'ud daripada Muhajirin, seorang lagi nama dia Sinan bin Wabar daripada Ansar, mereka bergaduh kerana agak ta'asub sikit yang Muhajirin sokong Muhajirin, mm -hmm. yang Ansar sokong Ansar, jadi rosak marah. Ha ini yang kita katakan benda tu kalau berlaku depan mata kita memang kita marah. Rosak kata ini adalah seruan jahiliyah ataupun ini adalah seruan asabiyah mm -hmm. yang tak sepatutnya ada ketika mana aku masih lagi hidup. Rasulullah marah perkara ni kerana berlaku depan mata dia dan Rasulullah tak nak dan Rasulullah tak suka kerosakan berlaku depan mata dia. Ini menarik juga. Yang pertama tadi kita tengok macam mana perumpamaan apa yang didengar tak sama dengan apa yang dilihat. Yang kedua kerosakan yang berlaku depan mata akan menyakitkan jiwa Rasulullah itu sendiri. Macam tu juga dengan Nabi Musa. Bahkan apa yang berlaku adalah kerosakan akidah. Itu yang lebih merbahaya yang berlaku di zaman Nabi Musa. Kerosakan yang berlaku sebenarnya usaha-usaha ini kerosakan akidah lebih membimbangkan. Sebab itulah Allah Ta'ala tekankan kat sini, kerosakan akidah kalau rosak dia akan menghancurkan keimanan kita dan merosakkan kita menghirit kita ke Neraka. Jadi yang ni secara umum dia tentang perbincangan kita dalam hadis yang kita bacakan pada hari ini kita akan pergi selanjutnya dalam perbincangan yang seterusnya dalam sesi selepas ini bertemu kita lagi dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Baik, bertemu kita lagi dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Baik, kalau awal tadi kita dah tengok ayat Quran tentang Nabi Musa menegur kaumnya yang mula menyembah lembu. Kemudian dalam hadis pula kita persembahkan secara perincinya tentang bagaimana Rasulullah menceritakan situasi Rasulullah Nabi Musa marah kepada kaumnya sehingga menghempaskan alwah ataupun uh, kepingan batu yang ditulis di atasnya tentang Taurat tu tadi hmm. dan kita perhatikan kat sini sebenarnya punca kemarahan adalah berpunca daripada penyelewengan akidah yang berlaku pada zaman Nabi hmm. Musa begitu juga Rasulullah tekankan kembali pada zaman baginda begitu juga dengan situasi yang berlaku pada hari ini Ustaz ya betul kalau ustaz perhatikan kat ya. sini eh hari ini sekarang ni sebenarnya kita bimbang juga penyelewengan akidah ni berlaku juga kalau dulu orang sembah lembu hari ini hmm. kadang-kadang orang mengaku jadi nabi ustadz Allahu akbar tapi kalau saya tengok kan kalau kita nak dikatakan penyelewengan akidah tu tidaklah ya. seterang ya. pada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam contoh nak apa pun kalau kita tengok dalam keadaan masyarakat kita sekarang ni kita tahu benda tu kita buat benda tu tanpa kita menyedari dia dah menyeleweng akidah kita contoh Okey. ya saya pernah pergi ke satu tempat ya di mana di satu perkampungan... Lah, doktor pada ketika itu ada uh, seseorang mati ataupun meninggal dunia dan ketika uh, itu adat bagi orang itu kampung tersebut orang kampung tersebut bila seseorang mati ataupun meninggal dunia akan dibawa baju dibawa seluar si mati diletakkan di sisi tempat pembaringan si mati tersebut oh. dengan mengatakan bahawanya roh uh, dia tu masih ada lagi dan uh, kata nak melihat orang uh, kata roh dia tu nak lihat orang kata nak melihat apa pembaringan dia tu ada dan kata baju hmm. dia ada semua dan disediakan makan minum diletakkan di tempat di sisi pembaringan tersebut mengatakan bahawa roh tersebut akan datang dan minum dan makan pada ketika Masya itu Allah. dan sebenarnya tu doktor kalau kita ataupun tuan-tuan dan puan-puan dia uh, dia dah menyeleweng akidah ...daripada yang sebenarnya. Betul. Dan itu yang kita takutkan, Doktor. Yang ini yang kita bimbang hari ini... ...sebenarnya macam-macam teknik penyelewengan akidah. Bukanlah teknik, maknanya macam-macam kaedah... Hmm. ...ataupun penyelewengan akidah yang berlaku hari ini. Untuk sebahagian generasi, mereka ada di kalangan kita... ...yang mengaku jadi Nabi, ada hmm. Rasul Melayu dan sebagainya. Yang juga membimbangkan pada hari ini adalah generasi muda... ...yang berpegang ya. kepada akidah yang agak aneh... ...seperti akidah etizem. Hmm. Maknanya mereka tak percaya tentang wujudnya Tuhan... ...kerana kewujudan Tuhan... ...tidak dapat dibuktikan secara saintifik. Jadi, mereka tak percaya tentang kewujudan hmm. Tuhan. Bahkan melihat agama semuanya sama. Betul. Bahkan dia kata agama Islam dengan agama lain sama. Perkara-perkara ini membimbangkan kita sebenarnya, Ustaz. Hmm. Bahkan sehingga satu tahap mereka merasakan... ...Quran ataupun hadis sudah tidak relevan. Ini lebih membimbangkan kita perkara yang melibatkan akidah. Kalau kita perhatikan dalam hadis... ...bagaimana Rasulullah SAW mengambil masa 13 tahun... ...untuk hmm. mengukuhkan akidah umat Islam... ...ataupun untuk mengukuhkan pasakkan akidah di kalangan Quraisy sehingga mereka boleh meninggalkan apa yang mereka telah percaya sebelum itu. Baik, kita telah pun hampir sampai ke penghujung rancangan. Kita dah baca hadis-hadis mengenai uh, tentang isu-isu akidah ataupun tentang penyelewengan yang berlaku pada zaman dahulu. Mari kita sama-sama tuan-tuan perhatikan pula mengenai resolusi ataupun pengajaran yang kita boleh belajar pada hari ini daripada hadis yang kita bacakan pada hari ini. Baik, resolusi yang pertama iaitu penyelewengan akidah adalah punca utama yang menyebabkan manusia lari daripada tugas asal sebagai khalifah. Yang kedua, kewujudan pemikiran moden hari ini mula mempertikaikan akidah Islam. Yang ini yang kita sebutkan tadi, ada orang muda, ada orang tua yang mempertikaikan akidah umat Islam. Dan yang ketiganya, setiap kita hendaklah dipersiapkan dengan ilmu kerana ilmu akan menyelamatkan kita daripada sebarang penyelewengan. Yang ni tentang ilmu ni tadi adalah pengajaran yang kita ambil daripada kisah perawi tadi. Perawi siapa tadi ustaz saya? Abdullah bin Abbas. Saya tersilap Abbas. tadi ada. Uh Perpustakaannya tu di Taif di Mekah. Okey. Ah, ha, bukan di Madinah. Ha. Baik, maknanya bukan di Madinah, Taif berdekatan dengan dia Mekah Dia berdekatan ya betul. Baik, ha. baik. Terima kasih Ustaz Husaini. Baik, ya, kita usaha dah usaha. bincang tentang hadis. Hari ini kita bersyukur Allah Taala beri kita peluang untuk sama-sama berkongsi membincangkan tentang hadis, program yang memperkasakan kefahaman kita tentang Quran melalui hadis. Inilah dia program My Hadis Time menjadikan Rasulullah sebagai suri tauladan. Sebelum kita akhiri pengajian kita pada hari ini, marilah kita sama-sama mengangkat tangan berdoa ...doa kepada Allah Ta'ala menjauhkan kita daripada isu penyelewangan akidah menyelamatkan anak-anak kita daripada penyelewengan yang tidak menentu pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Husaini yang akan membimbing mengetuai bacaan doa kita pada hari ini insyaAllah dipersilakan Ustaz baik insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah jom kita angkat tangan bersama-sama kita mohon sama-sama moga Allah pasakkan kita akidah yang kuat mantap ya mudah-mudahan uh, tiada kata segala gangguan ya dapat dihindari ya segala segala musibah ان شاء الله الله يهوذا ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين يا الله يا تهان كمين Perkukuhkanlah akidah kami kepada agamamu Islam ya Allah Amin. Ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah Islam sebagai agama cara hidup kami ya Allah Amin. Sebagai agama untuk kami bermuamalah dengan baik ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Masukkanlah kami ke dalam syurgamu ya Allah di atas asbab amalan yang baik yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah Rasulullah sebagai sebagai suri teladan kami ya Allah sebagai contoh untuk kami keluarga kami dan anak-anak kami ya Allah Amen. rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Bersamalah menyumbang kepada tabung gerakan Al-Quran sebagai usaha pendanaan wakaf Al-Quran, wakaf media, aset, tunai dan jasa. Segala sumbangan amatlah dihargai. Semoga kita semua beroleh keberkatan.